Ya, Assalamualaikum Ernie. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat rakan-rakan semua di Bandar Seri Begawan. Ya, selamat pagi Ernie. Ada pantun untuk Ernie. Boleh saya jual pantun untuk Ernie? Bah, silakan. Menyaya. Okey, memang cantik berbaju kurung tapi memakai selipar ya. Kita ke daerah Tutong. Kita ingin bertanya Ernie apa kabar? Ya, karang tak kali saya menjawab ni, sah, untuk penutup karang. Kita ni gantung dua pantunnya. Ya. Yeah. Yeah. Ernie, kami serahkan kepada Ernie mengenai dengan bahan apakah yang akan Ernie bawakan untuk hari ini. Silakan. Baik, terima kasih rakan-rakan saya di Bandar Seri Begawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi ya. Alhamdulillah kita dapat dipertemukan pagi ini. Alhamdulillah kita semua dalam keadaan sehat dan cuaca juga di daerah Tutong saat ini alhamdulillah cukup mengizinkan, baik-baik sahaja. Apapun, semoga kegiatan yang kita dirancang dapat berjalan dengan lancar. Baik, seperti biasa, satu bahan visual akan kami kongsikan. Jadi terus kita saksikan bersama rakan saya, Majdi. Tanggal 21 Jun 2020 yang lalu, penduduk negara Brunei Darussalam turut berpeluang untuk menyaksikan fenomena gerhana matahari separa. Fenomena gerhana matahari berlaku apabila bulan berada sejajar di antara matahari dan bumi. Semasa gerhana separa, cakera bulan tidak akan meliputi matahari sepenuhnya. Di negara ini, sesi pencerapan gerhana matahari separa telah dilakukan di beberapa lokasi terpilih dan bagi peringkat daerah Tutong, ianya telah dilakukan di Balai Cerap Mini, Kampung Keriam Tutong, iaitu di rumah kediaman milik Awang Hazari bin Haji Ahli Ahmad, Setiausaha Agong Persatuan Astronomi Negara Brunei Darussalam, yakni PABD, dan turut bersama beliau adalah dua orang ahli PABD yang berperanan untuk membantu dan melancarkan sesi secara langsung dalam talian atau online live streaming di laman sosial rasmi PABD. Sebenarnya gerhana matahari separa ni ialah fenomena alam semula jadi ya. So tidak ada kait mengait dengan pantang larang ke ataupun mitos and so on. Tapi secara saintifiknya ia adalah merupakan kejadian di mana tiga jasad samawi atau jasad astronomi berada dalam kedudukan sebaris, iaitu matahari, bulan dan bumi berada sejajar. Jadinya apa yang kita lihat daripada bumi ataupun kita melihat pada masa ini ialah bulan menutupi matahari. Kalau di Brunei kita ni hanya melihat sebahagian gerhana sebahagian, iaitu separa lah kita dipanggil. Sebenarnya gerhana ni memang ia berlaku setiap tahun. Walau bagaimanapun ia berlaku pada kawasan yang tertentu sahaja. So pada tahun ini contohnya kita ni hanya mengalami separa, dan tahun 2019 pun kita ni pernah mengalami gerhana separa juga. So memang gerhana ni berlaku setiap tahun, tetapi untuk melihatnya ia memang jarang berlaku dan ia tidak berlaku di suatu tempat yang samalah. Alhamdulillah apa yang kita nampak di sini ialah peralatan yang digunakan untuk cerapan live. Kita melihat teleskop yang bersaiz 6 inci sejenis refractor jenama Explorer Scientific AR152. Jadinya apa yang kita lihat di sini ialah penggunaan solar filter di hadapan teleskop. Right. So solar filter ni ialah penuras suria, penuras matahari. Jadinya ia untuk membolehkan kita melihat matahari dengan selamat. Jadinya disambung di belakang teleskop ialah sebuah kamera atau CCD. Jadinya CCD itu akan disambung kepada komputer untuk telecast, live broadcast. Peminat-peminat astronomi sekiranya berkeinginan untuk melihat matahari bukan saja sewaktu gerhana. So apa yang kita ni perlu ialah mendapatkan kaedah atau menggunakan kaedah yang selamat.
Oleh kerana matahari ini memancar ataupun mengeluarkan sinaran radiasi yang berbahaya kepada mata, contohnya ultraviolet dan infrared. Jadi kita perlu menggunakan penuras surya ataupun kacamata gerhana. So kacamata gerhana ni ia diperbuat daripada polimernya ialah sejenis mylar, mylar. Apa yang peranannya ialah ia akan menapis 99.9% cahaya yang berbahaya tu, radiasi yang berbahaya tu. So jadinya apa yang kita ni sebagai pencerap hanyalah nampak cahaya yang selamat dari matahari. Bagi memudahkan dan memberi peluang kepada orang ramai untuk menyaksikan fenomena gerhana matahari separa, pihak PABD juga telah menyiarkan secara langsung dalam talian melalui laman Facebook mereka, Brunei Astronomy, dan juga di laman YouTube The Astronomical Society Brunei Darussalam. Turut menjayakan sesi pencerapan yang diadakan secara langsung adalah ahli-ahli peminat astronomi yang berada di luar negara seperti Malaysia dan Sabah yang turut berkongsi pengalaman dan situasi serta suasana pencerapan yang dilakukan di sana. Di samping itu, interaksi bersama ahli-ahli PAPD di keempat-empat daerah juga dilakukan bagi berkongsi pengalaman-pengalaman mereka kepada orang ramai yang menyaksikan penstriman secara langsung di laman sosial rasmi PABD. So this is the view right now. Di mana kita ada planetarium negara Malaysia memasang dua buah teleskop di sini dan juga di sebelah sanalah. So antara objektifnya kita buat ni program ni, ini adalah merupakan program yang kali pertama dibuat untuk program kolaborasi antarabangsa negara-negara di Asia Timur bagi program gerhana matahari. Ya. Yeah. InsyaAllah. Baiklah, terima kasih Amirul Hazim. Okey, mari kita bersama salah seorang tetamu kita pada hari ini daripada Sabah, Malaysia, iaitu Puan Emma Zulaiha. Assalamualaikum Puan Emma. Assalamualaikum. Apa khabar hari ini? Jadi kami pasalah angkat chambers ni tak depan. Tetap belakang balik dan masa tutup satu teleskop sini. Ini teleskop ni adalah teleskop matahari, LAN. Kami terpaksa tutup sebabkan dia dah sebabkan hujan begini, kami tak bolehlah menggambar sudah. Dalam tinjauan ini, saya berpeluang untuk melihat fenomena ini melalui dua kaedah, iaitu dengan menggunakan kacamata khas untuk melihat gerhana dan juga melalui teleskop yang telah diberi penuras surya atau solar filter bagi membolehkan melihat matahari dengan selamat. Fenomena gerhana matahari separa berlangsung selama 2 jam 13 minit yang bermula pada sekitar jam 3.10 petang dan berakhir pada jam 5.23 petang yang kemuncaknya adalah pada sekitar jam 4.22 petang yang mana hampir 28% matahari ditutupi oleh bulan. Walau bagaimanapun, telah berlakunya turunan hujan renyai-renyai dan keadaan berawan sekitar jam 4.14 petang di kawasan Geriam Tutong yang menyukarkan penglihatan gerhana matahari separa di kemuncaknya. Namun di beberapa lokasi terpilih, dapat disaksikan fenomena tersebut ketika berada di kemuncaknya. Penganjuran program tersebut di negara ini juga merupakan kolaborasi projek Might is Asia Universe Awareness Solar Eclipse dan di bawah jaringan kerjasama International Astronomical Union IAU National Outreach Coordinator yang melibatkan 9 buah negara di Asia Timur. Fenomena yang sama juga dijangka akan berlaku lagi di negara ini pada tanggal 20 April 2023.